Kalau sekarang anak demam ke batuk ke himusuk ke 땡 hati-hati. Mariam akan bagi tahu tips. Mariam akan buat air untuk hilangkan batuk. Ini memang bagus bila musim demam-demam, batuk-batuk. Selalu orang Korea buat ini untuk anak-anak. Of course, orang dewasa pun bolehlah makan. So, hari ini saya akan letak ini lobak putih dan Korea pear. Korea pear. And kalau semua ada di rumah, date kurma bolehlah letak. Lagi bagus. Oke, saya akan letak satu. Biji. Tapi semua jangan buang ini tengah-tengah. dalam nih paling banyak vitamin. So Mariam akan letak nih juga. jangan buang. So macam ni letak lobak putih dan Korea pear. Sebenarnya kalau letak madu lagi bagus. Tapi saya risau Lina sebelum 2 tahun, umur 2 tahun. Sekarang 15 bulan sahaja. So saya akan tak letak. Tapi kalau anak semua boleh makan madu sudah. Kalau letak madu lagi bagus. Air 라스 맞참니? 시키죠. 방안 번호. 맞참니? 루딱 달람 이거 라이스 쿠커 아빠 분 볼래? 참 참니죠. 순앙죠. 나도 아빠. 자, 스칼리 보앗, 자디 마참니, tapi 아이라스, 아드, 끄라스, 시키, 아드. So, 키타 커나 루부스, 삼바이, 룸부 상앗 길러. So, 사야 아칸, 루부스, 스칼리라기. 오케이. 안녕하세요, 우리 구여미씨. 하이 해줘. 하이 해줘. sekarang kalau semua cek, nampak tak lembut macam ni. Dan dah jadi dah. buah macam ni dan dalam lobak putih dan Korea pear dalam tu ada air juga. So kalau kita buat macam ni, semua keluar. Itu yang foto. Itu yang foto sangat bagus untuk 이게 액기스지, 액기스.
macam mana untuk anak aku. Tangan saya, jari saya rosak pun kita kena buang untuk anak kita. Betul tak? Saya dapat macam ni. Saya coba sikit. Saya tak letak batu. Darah saya, darah sih. Hanya? 아니야. 마니스냐? 야, 먹어봐. This is good for cough. I don't put any sugar. 오, 마니시냐 뭐야? 마니스 can. 니귤이나 낮추봐. 니귤이나 물. 아, 좋다. 또. 왜 안 먹어? 엄마 이거 오래 걸렸는데 먹어야지. 코나 이미. satu hari 3 kali terus hilang batu. Ya vitagen. 화이트진. vitagen. 다음. 오, 아 맛있어. 맛있다. 또? 또? 오케이. 나. 화이트진. vitamin 우와. 아 맛있다. 알았어. tôi đây gặp tôi đi phân. 알았어. 알았어, 진짜. 비타진. 맛있다. 맛있어요. 비타진? 맛있다.